Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada kali ini saya akan menunjukkan kepada pelajar sekalian bagaimana untuk menggunakan zero draft template yang saya sediakan ini untuk menghasilkan penulisan kertas cadangan kajian ataupun menyediakan kertas laporan akhir. Di sini jika anda lihat template ini menyediakan kesemua elemen-elemen yang diperlukan bagi menyiapkan kajian ini. Pergi kepada pandangan view dan aktifkan navigation pane ini untuk anda melihat bahagian-bahagian yang ada di dalam template ini. Jadi kita akan memperlihatkan dahulu satu persatu apakah bahagian-bahagian yang ada dan saya akan terangkan apakah tujuan bab-bab berkenaan. Di bahagian atas ini anda perlu meletakkan tajuk cadangan kajian ataupun kajian laporan akhir anda. Uh, dan di bahagian bawah ini perlu diletakkan nama kesemua ahli kumpulan yang terlibat dalam membangunkan projek ini. Beberapa page yang ada di bawah ini adalah borang yang perlu diisi okay, bagi pemantauan dan pemakahan. Anda cuma perlu tukar dan letakkan maklumat-maklumat uh, yang diperlukan bahagian abstrak ini uh, yang menerangkan secara ringkas uh, apakah dapatan kajian anda baik seterusnya anda akan lihat bahagian isi kandungan okey ini akan menunjukkan apakah page-page yang ada di dalam kajian anda itulah so, dengan sub-sub uh, topik yang anda lakukan. Senarai jadual juga akan menunjukkan apakah jadual ataupun gambar yang ada di dalam kajian ini. Seterusnya kita akan pergi pada bab pertama. Di sini bab pertama akan merangkumi beberapa bahagian antaranya ialah pengenalan. Okey, di sini anda kena terangkan pengenalan mengenai projek anda, apakah projek yang ataupun kajian yang anda ingin lakukan. Okey, di bahagian tujuan kajian ini anda perlu nyatakan apakah tujuan kajian anda dan di sini anda kena terangkan bahawa sebenarnya kajian ini peti mana yang kita bincangkan terdapat tiga kajian yang anda boleh pilih untuk diteruskan sama ada kajian dalam bidang lakonan ataupun acting. Kedua, kajian dalam bidang uh, penceritaan. Ketiga, kajian mengenai simulasi dinamik ataupun pembangunan WIG. Seterusnya, tentulah hasil dapatan kajian ini akan membantu anda hasilkan animasi yang lebih baik. Seterusnya, signifikasi kajian ini pun perlu dinyatakan apakah signifikasinya, mengapa anda perlu lakukan kajian itu untuk menghasilkan animasi yang anda lakukan mungkin kajian anda itu akan memantapkan lagi penceritaan animasi anda mungkin juga akan memantapkan lagi personality karakter-karakter yang anda hasilkan dan juga mungkin akan menghasilkan satu visual ataupun efek yang menajubkan bagi anda menghasilkan animasi yang berkualiti. Okey, manakala bagian persoalan kajian ini, anda perlu letakkan sekurang-kurangnya tiga ataupun empat persoalan yang anda ingin cari ataupun ingin kaji bagi meneruskan kajian anda. Contohnya, jika saya ingin membuat kajian mengenai penceritaan, apakah persoalan-persoalan yang saya ingin saya ketahui? Saya bagi contoh kat sini, mungkin yang pertama saya akan cari adakah terdapat formula tertentu bagi menghasilkan cerita animasi contohnya. Mungkin ada, mungkin tiada. Hanya kajian ataupun pembacaan artikel-artikel yang berkaitan tentunya akan dapat memberikan saya jawapan ini. Yang kedua, apakah jenis penceritaan yang sesuai bagi menghasilkan animasi pendek bagi penonton di bawah 5 tahun dan soalan ini agak lebih spesifik untuk dihuraikan ataupun dicari. Yang tentunya jawapan daripada persoalan ini akan memberikan satu arah tuju bagaimana untuk saya menghasilkan animasi untuk Penonton di bawah umur 15 tahun Yang ketiga, perlukan animasi 3D mempunyai jalan cerita yang baik Ya, yeah. mungkin soalan ini soalan yang anda rasa semua orang boleh menjawabnya Tetapi dengan mempunyai sokongan dari artikel-artikel yang anda dapati Daripada sumber-sumber yang mempunyai kredibiliti tinggi Jawapan yang anda dapat walaupun anda dah tahu jawapannya tentunya lebih meyakinkan dan seterusnya nombor empat, apakah proses penciptaan filem dan animasi 3D mempunyai perbezaan yang ketara? Dan di manakah kesamaan dan perbezaan ini? Dan ini juga, pendapat tanda kajian ini tentunya akan memberikan satu definasi ataupun satu guideline yang mungkin akan membantu anda menghasilkan animasi-animasi yang sesuai atau anda juga mesti membincangkan limitasi kajian anda contohnya apakah limitasi kajian anda tentunya dari segi skop penghasilannya Okey, mungkin anda boleh letakkan skop limitasi kajian anda adalah menghasilkan animasi pendek selama 5 minit sahaja kerana masa tidak mengizinkan untuk menghasilkan animasi lebih panjang dan kajian-kajian yang anda lakukan itu adalah lebih spesifik di mana responden-responden yang akan dikaji dalam kajian anda mungkin anda limitkan kepada pelajar-pelajar di college anda ataupun di kawasan yang berdekatan sahaja kerana kekangan masa ataupun kekangan wang ringgit. Okey. seterusnya bab kedua ialah mengenai kajian literasi. Okey. Dan saya cadangkan anda menulis bahagian dua dahulu sehingga siap sebelum anda menulis bahagian pengenalan uh, bahagian sinifikasi dan uh, kesemua inilah kerana atas pembacaan ini atas pem, uh, dengan hanya melakukan pembacaan yang luas anda akan dapat mencari apakah persoalan-persoalan kajian anda bagi uh, memantapkan arah tuju kajian anda ya yeah? so cadangan saya lakukan yang ini terlebih dahulu baik Apakah kajian literasi ini? Kajian literasi ini adalah satu kajian di mana anda ingin mencari apakah pendapat mereka yang profesional ataupun expert di dalam bidang ini di dalam kajian anda dan apakah kajian-kajian yang dilakukan sebelum ini? Apakah dapatan mereka? Contohnya jika ada artikel-artikel yang berkaitan mengenai kajian storytelling, acting tentunya mereka telah pun ada dapatan kajian mereka mereka telah pun ada contoh responden-responden yang mereka kaji yang mereka interview yang mereka lakukan focus group dan sebagainya dan apakah hasil daripada kajian itu dan recommendation yang mereka ingin berikan untuk orang lain membuat kajian yang lebih terperinci dan dapatan itu mungkin anda boleh gunakan untuk anda formulakan tujuan kajian anda Signifikasi dan juga persoalan kajian Okey. So, di sini ada beberapa subtopik yang anda perlu uh, kaji Antaranya ialah uh, pengenalan kajian literasi itu Teori-teori berkaitan Contohnya, mungkin dalam uh, penceritaan Ada terdapat beberapa teori untuk bercerita So anda kena cari apakah teori yang ada Mungkin juga dalam acting Ada teori yang berkaitan dengan acting Yang telah dijalankan oleh pengkaji-pengkaji terdahulu Dan anda perlu letakkan di sini Dan tentunya kajian-kajian lepas Apa yang telah mereka lakukan Apa yang telah mereka capai Dan apa yang mereka Dan tentunya bagian kajian yang lepas ni Seperti yang saya nyatakan tadi Apakah dapatan hasil kajian yang lepas Dan apakah benefit yang telah dipolehi daripada kajian-kajian berkenaan. Okey, dan kesimpulan di sini uh, rumuskan kesemua sub-sub topik di atas ni dalam satu perenggan yang lebih ringkas. Okey. So, untuk bahagian ini antara bab 1 hinggalah bab 2 a uh, bagi kertas proposal dengan laporan akhir adalah sama. So mungkin apabila di laporan projek akhir mungkin anda ingin ingin tambah lagi kajian literasi untuk melengkapkan dia ataupun untuk uh, mencari maklumat eligibility uh, boleh ditambah kemudian. Seterusnya kita akan pergi kepada bahagian metodologi. Okey. Uh, bahagian metodologi ini akan menceritakan apakah teknik ataupun cara kajian anda. Okey, terdapat dua cara kajian yang saya sarankan anda lakukan. Pertama sekali ialah cara ataupun kaedah artikel review. Okey, artikel review ini adalah satu cara di mana anda uh, meneliti sumber-sumber daripada uh, artikel-artikel yang mempunyai credibility yang tinggi yang moderate sehinggalah kepada yang rendah. Okey dan anda perlu menghasilkan satu uh, jadual okey uh, yang menunjukkan artikel-artikel uh, yang anda telah baca dan menggariskan apakah rumusan yang anda dapat daripada setiap artikel berkenaan dan seterusnya membuat satu kesimpulan daripada pembacaan berkenaan apakah yang anda dapati uh, untuk menyokong kajian anda. Okey. Yang kedua adalah teknik Ehm um, survei. Okey, anda perlu menghasilkan satu a uh, borang survei ataupun uh, borang interview untuk sebanyak 15 hingga 20 soalan uh, di mana uh, responden anda perlu uh, tandakan uh, soalan begitu dengan ya atau tidak. Elakkan daripada memberikan pilihan yang mereka perlu mengarang ataupun menulis dengan terperinci sekadar memberikan mereka pilihan A, B atau C ataupun D bagi mereka uh, memberikan responden yang mereka inginkan. Jadi untuk kaedah ini uh, saya nasihatkan anda uh, membawa responden anda untuk melihat animasi yang anda telah hasilkan dan berikan boran uh, survei ini kepada mereka dan selepas mereka menonton animasi anda animasi anda itu uh, minta mereka memberikan pendapat uh, dengan cara menandakan kertas survei berkenaan so sekurang-kurangnya anda perlu lakukan uh, seramai 50 responden untuk anda mendapat hasil Uh, dapatan yang baik dan berdasarkan kertas uh, responden uh, kertas survei ini anda perlu memberikan satu analisa yang terperinci dan apakah feedback yang anda dapati daripada responden responden berkenaan so manakala hasil kajian okey di bahagian hasil kajian ini di sini anda kena menjawab persoalan. Kita ada empat soalan yang saya nyatakan tadi. Anda kena menjawab persoalan-persoalan yang anda tanyakan pada persoalan kajian. Okey. Dan nasihat saya sekurang-kurangnya satu soalan mungkin 500 patah perkataan anda kena jawab sekurang-kurangnya. Okey. Dan dapatan kajian. Kemudian anda akan pergi pada dapatan kajian. ...di sini... ...dan di sini dapatan kajian itu... ...anda kena tuliskan... ...sinopsis cerita anda... ...letakkan skrip... ...storyboard... ...rekaan karakter... ...rekaan prop... ...dan termasuklah gancak... ...di mana perancangan-perancangan... ...pembagian tugas... ...yang anda telah lakukan... ...bagi proposal... ...di bahagian ini anda cuma perlu letakkan jika script, storyboard dah siap rekaan karakter, jika belum finalkan lagi anda boleh letakkan cadangan-cadangan rekaan sketches ataupun doodles yang anda ingin rancangkan ok, dan tentunya bagi yang membuat laporan akhir tentunya anda kena letak rekaan karakter yang sudah siap lah ok, termasuklah props, storyboard dan juga script ok, so letakkan semua di sini Okey dan seterusnya pada bab 5 kesimpulan dan juga cadangan di sini anda boleh cadangkan ataupun apakah kesimpulan anda telah menghasilkan satu animasi yang terbaik mungkin dan apakah uh, cadangan yang anda ada untuk menambah baikkan animasi ini. Okey dan jika anda ada cadangan contohnya ada lagi kajian yang anda rasa perlu lakukan cuma anda tidak sempat untuk lakukan untuk Uh, untuk uh, projek akhir ini letakkan sekali. Ya, yeah. sekurang-kurangnya cadangan dan kesimpulan ni adalah satu page okey. So itu sebis uh, mengenai uh, apakah laporan akhir yang uh, anda kena hasilkan dan saya harap uh, anda boleh tekankan uh, penulisan dan saya harap uh, penjelasan saya ini dapat memberikan uh, panduan yang lebih jelas bagaimana untuk untuk para pelajar sekalian menulis kajian ini dengan lebih terperinci seterusnya nanti saya akan uh, menunjukkan sedikit demo bagaimana kita akan menggunakan beberapa uh, software bagi membantu anda uh, menulis dengan lebih baik so anda perlu uh, memuat turun software Mendeley ini uh, dan juga Membuka beberapa website ini untuk mencari artikel-artikel yang bersesuaian.